Welcome to Lihop Star Kitchen. Okay, ini kita nombor baby kailan sayur. Ya prepare terus nih pakai perum. Okay, ini kita tanya yang ada nanti. Yang ada perlu tak? Orang nanti punde, punde orang mondar, alat yang nanti perlu terdengar. Cina cina dah nampari nanti. Beti kena. Ada tu nanti solamau kunjung terdetap podo. Ini nanti pergi nombor tani kuda potu kandu kena. Apapun, ini banding orang yang korai orang naal, alade ayindu kudu kira, orang na. Jadi, ya, ipun nambah sami kerjut ke, boh, mana? Kau ni ada ni nampak apa susu? Okay, sorry. Atuk kat ibu. Dan pokok ni similar juga. Okay, ada tu, tiap yang naal ini nanti ibu. Enak kunci orang, kalau sudah orang, kalau hilang sudah. Enak sudah yang itu na, nama ni siapa? Berapa pound betul na? Pula putih, kunci, nara kini juga, pula kunci ni juga apa? Lagi. Pundu orang macam pasca hari ya, kan? Kunci ni adalah ini. Kunci ni rumah orang. Kecil kecil dah beri kan? Ada segera makan dulu, kan? Okay, dah ini terus. Ini tak kena, nana ini dah terus. Ada tu, kiri yang mana beri kuat. Kami baru ni orang ni, bonde, kerja yang ada itu. Nah, ini untuk bonde kerja macam apa? Nah, bonde kami ni ke, kalau tu bonde baru tu, arah siapa tu kan? Makanan untuk pagi kita lah. Ini bonde nampak, sami ni ke, kalau tu pagi kita orang bonan bonde. Anak kalu itu anda nama nala arat nala worth je, peragu anda arat cuci pasti. Okay, nanti kunjung hari ini anda mari ke, anda ini mari ke mode nama mana seno soal mau anda. Okay, soal mau anda nama perikar cuci kan, ini anda nama itu pura setuju. Nama soal mau tu nana, itu bandu konya keti tanmek bandra. Kan, ni bandu orang, rendah ni macam ada mood ni mana banyak kita pula. Nama bandu kai kari bandu romba, adik kita banyak kita pula de. Di kiri itu kita. Kita tinggal itu bandu nala orang keti tanmek bandar cinta soal mau eh. Kita kena cara berbanda. Kita adik mana benda tu, anda yang ada nilai satu benda pula, so nampak tu ada macam apa tu, okay. Jadi ada tu pasal tu nama mati dia, peragana so. Okay, baby kailan peratur ready aje. Ida layak sah cuti, ebru irgane soluar.
Like the video, உங்களுக்கு பிடிச்சிருந்தா லைக் பண்ணுங்க, ஷேர் பண்ணுங்க, சப்ஸ்கிரைப் பண்ணுங்க.